Okay, hai semua. Shibli Vision kat sini. Hari ni nak buat video pasal Nokia Lumia 800 yang baru ni. Okay, kotak dia. Simple je. Okay, jom tengok ada apa kat dalam. Okay, Nokia Lumia 800 warna biru. Okay. Ni phone dia. Simple. Kita tengok dulu ada apa dekat dalam kotak. Pertama, ada benda ni. Buku-buku dia semua. Quick start. Dan rental card. Okay. Lepas tu dalam box dia ada free satu case, more like silicone case, cantik juga ikut color body Nokia Lumia tu, hampir sama. Dan oh, ada gaya macam iPhone punya packaging. Bahagi tiga. Ada earphone Nokia, USB cable warna hitam, dan kepala charger warna putih 3 pin. Not bad. Okay, tu je yang ada dalam kotak. Tak ada apa dah. Okay, sekarang tengok phone. Screen 3.7 inci, 1.4 GHz, processor single core, camera Calxis 8 MP, ada 2 LED flash. Dan kalau nak charge, kena tekan button ni, dia akan terbuka dan charge itu. Dan juga tekan slide sini untuk buka SIM card. Lumia 800 ni pakai micro SIM eh, SIM card yang kecil sama macam iPhone 4. Tapi ada dua volume button, sleep button dengan camera button. Okay, sekarang tengok apa yang ada dengan Windows 7.5 Mango ni. Ni adalah lock screen. Jadi kalau nak unlock Windows Phone Mango ni, just slide ke atas macam tu. Cantik, smooth je. Okay, ini menu depan dia. Smooth. Slide semua best. Okay, phone, people, message, camera, settings, Nokia Drive, games, calendar, pictures, WhatsApp, Facebook, Twitter, Foursquare. Kalau slide ke tepi ni, boleh tengok application-application yang ada kita download daripada store, marketplace. Okay, best pakai phone ni. Smooth, camera pun not bad. Contoh setting, boleh slide ke sana untuk tukar-tukar setting. Dan message contoh. Keyboard dia pun sangat-sangat best. Lepas tu pictures gallery, cantik juga. Boleh set nak gambar apa belakang tu, custom. Sangat-sangat smooth. Album, gambar-gambar yang dapat masa beli. Zoom pun sangat smooth. Slide pun best. Sama macam iPhone, langsung tak ada lag.
Lepas tu Facebook, interface yang menarik juga. Most recent ni adalah newsfeed, photos, events, notifications. Profile. Twitter pun not bad. Twitter for Windows Phone. Interface nice, mentions, timeline, inbox, list, Foursquare, WhatsApp, semua macam biasa. Marketplace, tempat download apps. Boleh tengok apps apa yang best. Contoh, applications, all, future, top, free. Ini semua yang free lah. Boleh download bila-bila masa. Hanya perlukan Windows ID. Dan ada satu function yang sangat-sangat best dalam Windows Phone 7.5 Mango ni, iaitu context transfer. Sangat-sangat senang jika anda nak context daripada phone lama anda, termasuk iPhone, iOS. Just on Bluetooth, buka context transfer ni dan terus boleh copy semua context yang ada dalam iPhone anda atau phone Android atau apa-apa phone lama anda. Memang sangat-sangat senang. Sebagai contoh, Shibli sendiri dah copy 200 lebih context daripada iPhone. Ya, semua context ni di-copy pada iPhone. Satu function yang sangat bagus. Ni ada free GPS, turn by turn voice navigation. Just on wifi, first time download dan boleh guna secara free. Dalam ni games yang kita dah download. Okay, Angry Bird pun ada. Boleh tengok. Bad graphics pun nice. Okay, multitasking pula sangat simple dalam Windows Phone 7.5, sorry. Jika anda dalam mana-mana application, jika nak multitask, just hold button back dan dia akan keluar macam ni. Boleh just continue balik mana yang kita yang dah buka. Just continue. Angry Birds tak support multitask nampaknya. Okay, itu saja buat masa ni. Akan ada review lagi akan datang kalau ada apa-apa yang best nak share. Thank you very much.